Okay, so ini dalam polynomial form lah. Okay, soalnya kita akan in term of volume lah. Awak boleh rearrange in term of pressure ataupun temperature juga sebenarnya. Okay, under the equation ni boleh untuk gas dan juga liquid phase lah. Okay, memang nanti kalau untuk vapor-vapor, liquid-liquid, kita akan dividekan juga kepada vapor dan juga liquid. Itu pentingnya awak kena kena identify dia punya apa ni? Dia punya phase first. Kalau tak, awak akan ambil equation yang salah. Okey, itu penting. Okey, yang ni Radic Kwongsoff lah dan juga Per-Robinson. Okey. So, kalau awak nak calculate pressure, awak akan masukkan je lah equation ni. Okey. Kemudian, saya akan masuk generate cubic equation of state, vapor-vapor dan juga liquid-liquid. Ini equation yang saya rasa paling saya suka guna lah banding yang terus direct daripada Van der Waals, Per-Robinson, okay, PR, SRK dan juga RK tu lah. Okay, tapi yang ni dia punya ni kalau equation yang sebelum ni dia lebih kepada iteration dia lagi panjang. Okay, and then dia saya rasa lebih quite tedious lah. Okay, sebab awak rearrange in term of polynomial form kan. And then, kalau yang vapor-vapor dan liquid root ni, okay, dia kita boleh apply untuk largest root. Okay. So, kalau untuk cubic equation of state yang lain, yang sebelum ni, dia lebih kepada three parameternya. Okay. Masih lagi boleh apply. Okay. Tapi yang ni, dia lebih lebih besar lah. Lagi wide range. Okay. So, solution dia memang trial and error. Iteration. Okay. Ataupun kita boleh apply guna soft package lah. Okay, kalau based kepada equation yang sebelum ni, okay, general cubic equation of state, kita akan rearrange equation ni and then kita akan masukkan dia punya dimensionless quantities ataupun constants, okay, dalam dalam PV sama dengan ZRT ni. Okay, so kita akan dapat final equation dia yang ni. Okay, ini awak kena highlight equation ni. Yang ni kalau awak ada saya punya PowerPoint, ataupun buku awak highlight equation yang ni. Faham eh? Ini equation yang kita akan guna. Okay, untuk vapor-vapor. Selepas yang sebelum ni yang saya explain. Yang ni adalah sebenarnya derivationnya. Okay. Yang ni. Yang ni just derivationnya. Okay. Nilai beta, nilai Q ni memang perlulah. Okay. B ni akan masuk sini. Okay. So, yang final dia adalah yang ni. Okay, yang ni untuk vapor. So, bila you identify based kepada PT diagram, okay, ataupun daripada table tu. Okay. So, kalau awak identify liquid ataupun vapor, ataupun solid, tapi solid kita tak masuk. Kalau vapor, awak guna yang ni. Ni untuk vapor. Okay. Faham ya? Kemudian, awak start dengan Z sama dengan SA. Satu, buat assumption as a ideal. Okay, substitute to the right side. Masuk kat sini. Okay. And then awak kena calculate right side sini lah. Okay. Yang ni. Okay. Awak masukkan dalam ni. Kemudian awak dapatkan nilai ZI lah. Last one. Ha. Kemudian awak calculate Z. Awak dapat contohnya Z1. Macam awak buat virial tadi kan. And then return to the right side. Awak masukkan dapat Z1. Z1 kan. Awak masukkan sini. Untuk dapatkan Z. Z2. Z2 awak dapat, awak masukkan lagi kat sini. Okey, sampailah dia converge, awak akan dapat final Z. Lepas awak dapat final Z, awak kira guna equation PV sama dengan Z R P. Okey. Okey. So Z ni awak akan calculate lah yang ni. Okey. Sama ada awak nak kira volume ke, pressure ke, ataupun temperature. Okay, Z awak mesti takkan satu kalau awak guna yang ni. Maksudnya, dia akan close kepada satu lah. Contohnya, 0.98, 1 point something lah, 2. Okay, sebab dia bukan ideal. Okay, faham eh? Okay, ini untuk case untuk gas. Okay. So, kalau untuk liquid, okay, sama juga awak guna equation yang ni lah. Yang ni. Ini awak kena ingat. Kat sini ada nilai beta kan? Beta dengan Q ni awak kena calculate daripada equation yang sebelum ni. Yang ni untuk liquid. Okay. Tapi starting dia adalah sama V sama dengan Z dia sama dengan beta lah.
Tadi kalau kita buat assumption, okay, kita punya value of Z adalah sama dengan satu. Okay. Tapi kalau yang ni, okay, dia punya Z adalah sama dengan beta. Yang ni lah. Okay. Ni. Sama juga awak buat iteration, kemudian masukkan dalam sama dengan PV sama dengan Z RT. Yang paling penting kita nak dapatkan Z ni, ataupun kita panggil compressibility factor lah. Ha. Barulah awak boleh calculate sama ada PV ataupun temperature. Eh? Faham eh? So, vapor-vapor and liquid, awak kena tahu. Okay? Okay. So, kita cuba buat example ni. Okay? Given a pressure, okay, awak ambil satu kertas. Okay, kita buat sama-sama. Given that the vapor pressure of N butane at 350 Kelvin is 9.45 bar, okay, find the volume of saturated vapor. Saturated vapor and saturated liquid. N butane at this condition as given by Radley Kwong equation. Okay? Maksudnya kita akan refer kepada Radley Kwong. So awak apa dia kata? Dia kata Radley Kwong kan? Awak kena refer kepada Radley Kwong. Table ni. Dia punya constant atau dimensionless quantities. Mana table? Ah, yang ni. Awak akan kena refer kat sini. Sebab tu saya kata table ni penting. Awak perlu ada buku. Okay. So apa yang awak perlu buat? Okay, kat situ. Dia kasi. Okay. N-butane. Mana N-butane? Dia kata N-butane. Temperature 350. Pressure 9.453. Okay. Dia kata saturated vapor and saturated liquid. Okay. So kalau kat sini saya akan gunakan vapor-vapor dan juga liquid ataupun liquid-liquid. Vapor like equation lah. Okay. Cubic equation of state. Okay. So kalau awak tengok kat sini, A ni apa dia punya phase? Dan B ni apa? Yang B eh? A ni phase dia apa? Vapor, saturated vapor. Macam mana awak tahu? Sebab tu dia saturated. Memang saturated. Okay, memang saturated. Tapi kalau saya tak kasih tahu. Kasih tahu. Kena tengok table je lah kot. Dalam 350 Kelvin, dengan pressure tu berapa? Dia kat space mana? Betul. Okay. So, awak kena check. So, apa yang awak perlu buat, kalau awak tengok dekat appendix, berapa? Kejap eh. Dia ada kasi TC eh. Appendix B1, table B1. Okay, dekat appendix tu kalau awak ada e-book kan. Table B1. Awak cari, dapatkan information dia untuk N-butane. TC. TC. Okay. And then, TR. TR sama dengan T divided by T. TC lah. TR sama dengan. Okay, kalau dia tak kasi information, memang awak kena tengok figure dan juga table tu lah. TR. Berapa? TC, PC? Boleh awak tengok? PC. Untuk N-butane, nampak B1, table B1. 42.51. 425.1. Okey, Kelvin ya. 425.1. Doktor, yang jadual dalam buku tu kat page mana ya, doktor? Appendix. Oh, appendix belakang sekali eh? Ah, ya. Yeah. Appendix A, B, C. Okey. And then PC adalah 37.6. 37.96 lah. Ya, yeah. Kelvin. Kelvin kat bah. Ni bah. Okay, so awak kira TR. Okay, so kalau awak tengok dekat buku tu, okay, untuk vapor-vapor liquid, dia punya equation adalah Z. Sebab kata, okay, untuk dapatkan tahu phase, awak kena tengok lah. Macam ni kan? Bila awak dah dapat information tu, memang susahnya. Bila tak ada macam pad ni, susah sikit. Ini C, critical kan? Okay. So, kalau awak tengok kat sini. Astagfirullahaladzim.
TC dia berapa sini? 425 kan? 425. PC dia adalah sama dengan 37. Okay, saya buat 37 je lah ya. Sebab susah nak tulis. Dan kalau awak tengok kat sini, ini adalah 350. 350 lebih kurang 10, 100, 200, 300 lah. Lebih kurang kat sini lah. Kan? And then, dia punya pressure adalah 9.45. Faham tak? Ni kan. Agak-agak kat sini lah kan. Sebab tu dia vapor. Tapi sebenarnya kat atas ni, sebab saturated. Mungkin susah nak lukis. Sepatutnya saturated adalah ni. Just bawah ni je. Bawah line ni je. Okay. Bawah line ni nampak. Je. Nampak kan? Dekat saturated. Itu kawasan saturated. Tapi dia bawah sikit je. Okay, kita panggil saturated line. Kalau liquid, atas ni sikit je. Okay? Atas sikit. Dia atas line lah. Kita panggil saturated. Sebab tu kita vapor. Okay. Ini awak kena check phase tu. Baru awak boleh pilih. Maksudnya kita akan pilih. Kalau yang vapor-vapor liquid tu Z sama dengan 1 plus beta minus Q beta. Okay. Z plus beta. Z plus epsilon beta. Beta ya. Oh, hai susahnya. Feedback ni. Z plus sigma beta ya. Equation yang ni. Yang ni untuk gas. So, tapi masalahnya macam mana kita nak dapatkan beta dan Q beta. Ni epsilon sigma. Epsilon dengan sigma kita boleh tengok kat mana. Kat mana kita boleh tengok. Kat table. Okay, so bagus dekat table. Okay, table ya. Tak boleh padam. Macam tu. Wayback ni lain sikit macam zoom lah. Okay, dekat table. So, cuba dapatkan. Dekat table tu. Table 3.1, alpha ataupun A lah, TR sama dengan berapa? A ataupun alpha ya. And then sigma, epsilon, mu. Ini awak kena identify. Zxc lah. Awak tengok dekat table 3.1. Dah dapat? Okay, awak tulis ya. Okay. So, selepas awak dapat ni, okay, dah dapat information. TR ni T divide by TC. Awak divide kan ya. T awak sama dengan 350. Yang ni bahagi TC 425 lah. Awak dapatkan nilai TR ni. Okay, sama ingat dengan PR. 9.45 dengan 37. Ni awak kena dapat kan. Okay, sekarang adalah untuk dapatkan beta dan juga Q. Okay, untuk beta dan Q awak refer kepada yang ni lah. Mana tu? Yang ni. Yang ni. Ni. Ini beta dia. Okay, Q dia yang ni. Sebab tu awak perlukan yang ni lah tadi tu. Ini tanda saya tak ingat apa dalam yang ni ohm saya kan. Okey, dan TR alpha T, TR alpha TR awak kalau awak tengok dekat table tu untuk radik kong adalah TR negatif 1 2. Okey? Faham ya? Okey. Dah tulis ya. Okey, saya ambil letak dalam grup. So dapatkan nilai table 3.1 dan juga Q dan juga beta. Cuba dapatkan. Calculate. Ya. Cuba calculate.
Okay, so kalau awak refer kepada group, awak dapatkan nilai daripada table tu kan, table 3.1, Q dan beta. Cuba calculate Q dengan beta. Kalau awak tengok dekat group. Okay, once you dapat tu, okay, and then awak masukkan dalam equation untuk vapor lah. Eh? Ini untuk vapor equationnya. So sama awak kena buat iteration. Berapa iteration yang awak akan buat? Tahu kan? Selepas awak masukkan value z I plus 1. Okay, 1 plus beta. Minus 2 beta. Z plus beta. Z I lah. Ini selepas awak masukkan nilai sebab epsilon sama dengan kosong. Sigma sama dengan satu. Okay, so awak akan dapat macam ni. Z. Z. Ini I. Plus B. Beta. Okay. So awak buat iteration. Buat assumption Z sama dengan satu dulu. Masukkan dalam ni. Z not lah. Ini sebagai z not, masukkan dalam ni dulu. Dan juga masukkan dalam ni. Awak calculate z. Dapatkan nilai z. Z final, berapa awak buat iteration? Ni calculate. Apa nilai Z? Kalau awak buat iteration. Dapat tak? Tengah mencuba doktor. Tengah pening mencuba. Loading loading lagi. Tapi boleh masukkan eh. Boleh masukkan. Ha, try juga tapi bila kira dia jadi dapat dapat benda lain pula. Tu try balik. Okey. Okey, kalau awak kira Q, okey Q saya kasi ni lah. Q tadi equation ada kan dalam group dalam group tu kan. Okey, Q awak akan dapat 6.6048. Okey. Beta sama dengan 0.026214. Ha. Ni Q dengan beta lah. Okey. Kemudian kalau awak masukkan dalam
Awak masukkan dalam dalam equation tadi tu. Okay, ZI. So, awak punya ZI plus 1. Ini selepas saya masukkan semua dia punya information. Beta, Q, epsilon, alpha, TR tu lah. Eh? So, 1 plus 0.0264 okay, tolak. Kalau salah betulkan ya. 6.048 0.02 214. Saya sambung bawah ni, ujungnya. Saya sambung bawah ni. Saya sambung sini. Saya sambung kat sini. Saya sambung. Z minus 0.026214 divided by Z. Ini Z naught dan ini Z naught lah. Okay. Z naught plus 0.026 14. Ya. Yeah. Okay. So, kira dia punya final Z. Saya letak dekat dulu. Cuba buat iteration. Itu. Cuba buat iteration. Selepas awak dapat final Z final. Okay. Selepas awak dapat Z final. Z final. Z final. Sambung dengan apa. Okay. So PV equal to Z RT. Okay, so kalau awak rearrange, dia kata suruh calculate volume kan? So, V sama dengan Z RT V dan V lah. Okay, so awak kena masukkan V, Z F ni kat sini. R ni, awak kena tengok dalam dalam buku pun ada juga R ni, dia punya value dekat appendix. Okay, appendix A1, 8.314. Okay, dia depend kepada unit eh. Kalau US ha, macam ni Fahrenheit ke Rankine ke, you punya tukar R ni kepada unit yang sama lah. Dalam US unit. Biasanya lah, kalau SI unit 8.314. Joule per mol dekat ke. Ish. Allah. Hilang juga. Boleh. Itu tak tahu kenapa. So, R sama dengan 8.314. Boleh ya? Dapat Z. Guna Excel pun okey. Masalah.
Doktor, Ya. nak tanya Z not tu berapa lah value dia? Okey, Z not yang saya kata, okey, untuk gas awak kena kena letakkan berapa value dia? Satu dulu kan? Z not tu satu eh? Ah, yang ni kalau untuk gas, awak kena start with Z equal to 1. Okey, kalau untuk liquid, okey, awak kena mulakan Z sama dengan beta. Yang ni awak kalkulikan beta tu. Nanti kalau untuk liquid, itu beta dia. Jangan pula awak start daripada satu. Dia mungkin iteration ni akan terlalu panjang. Okey. Tapi untuk ni Z not dia satu lah kan, doktor? Mula daripada satu sebab mula daripada satu. Sebab kita buat yang saturated vapor dulu. Nanti yang saturated liquid equation dia lain lah, awak kena buat. Yang tu awak kena buat sendiri. Okey. Saya kasih chance. Kasih jawapan. Kalau dah buat ni, cuba try yang liquid pula pergi tu. Equation dia yang ni. Equation dia yang ni. Yang ni. Awak refer yang ni. Doktor. Ya. Yeah? Saya punya Z dapat 0.861 lah. Ya, dia 8. Macam salah. Dia converge tak tu? Dengan yang sebelum ni? Macam mana nak kira dia converge ke tak converge? Macam nak converge ke tak converge? Kena buat try error beberapa kali. Daripada step 1, step 1, step 2. Okay. Contohnya Z not awak tadi awak mula daripada 1 kan? 1. Z 1 sama dengan berapa? 0.8619 kan. Okey, Z okay. 2 sama dengan 0.83. 83. Okey. 0.86. Ni tak converge lagi ni, besar ni. 3 dengan 8 ni kan. 83 86 okay. Besar lagi ni. And then Z 3. Try Z 3. Sama dengan 0.8322. Ni 22 dengan 86 still lagi nampak besar. Z4 0.8308. Okey kan, beza sangat kan. Z5 sama dengan 0.8305. Nampak kecil kan, yang ni 8. Ni 8 dengan 5 kan? Saya lebih kurang 0.83 lah. Kalau awak tengok ni lebih kurang 0.83 lah. 0.83 lah. Kalau awak tengok 83, 83, 83, 83. Kan? Acceptable lah ni. Converge lah ni. Okay? Okay. Error dia tak besar. Kurang berapa persen saya tak boleh nak kata. Tapi bagi saya macam ni, dah. Okay? Macam ni acceptable lah. Acceptable. Okay? Biasanya saya tak akan buat sampai 100 ke 10. Tapi kalau soft, kalau yang complicated macam real memang dia akan, kalau guna software dia akan converge by itself kan. Dia memang betul. Banyak lah. Tapi kalau yang ni tak ada lah. Takkanlah saya nak kasih sampai 10. Okay. 3 ke 4 dah cukup lah. Okay. So jawapan awak adalah 0.83 lebih kurang 83.05 ataupun 0.8 lah. Okay. Selepas awak dapat track ni, awak boleh calculate dia punya volume. Volume. Okay. Volume. Cuba calculate volume. RT per P. Okey. So, kalau kira volume, awak boleh masuk macam ni. Unit kena pastikan ya. Sebab bila salah unit, R awak akan salah. R constant tu. Okey. 0.8305. Kalau Z ni dimensionless. Okay. And then kalau yang ni saya pilih 83.14. Unit dia adalah, kalau tak silap, 83.14 cm. Sebab dia bar kan. So sebab ini adalah dalam unit bar awak punya pressure. So saya pilih centimeter. Cubic centimeter bar per mol dot Kelvin. Ini masukkanlah awak punya temperature dan juga pressure. Ini pressure, yang ni temperature. So awak boleh cancel out.
Okay, yang ni awak boleh cancel out. Dan bar ni pun awak boleh cancel out dengan yang ni lah. Bar ni. So, awak dapat cubic centimeter per mole. Ha. Ya? Yeah? Faham ya? Yeah? Sebab kalau yang 8.314 tu adalah joule per mole dot Kelvin. Ha. So, awak akan dapat jawapan. Dapat eh? So, awak akan dapat jawapan. Okay, dapat. 255 eh? 255. Okay. Betul? Cuba buat yang saturated liquid. Okay. Doktor. Ya? Yeah? Kalau dah dapat jawapan, I tak faham yang yang soalan ni kenapa dia related dengan RK equation. Sebab dia kata RK equation? Tapi yang sekarang kita pakai ni vapor-vapor. Oh, okay. Memang vapor-vapor liquid yang saya kata kita akan dapatkan information daripada RK cubic equation. It's still a cubic equation of state. Ianya masih lagi cubic equation of state. Vapor-vapor and liquid-liquid. Faham tak? Kalau you nak guna yang ni direct terus pun boleh. Yang ni tadi terus volume. Dia punya iteration lagi panjang yang ni. Kalau yang ni. Faham tak? Vapor-vapor dan liquid-liquid still lagi adalah, kalau awak tengok ni, kita guna Van der Waals, ni, generic. Kita panggil generic sebab dia lagi wide wide range lah, larger root. Okay, lagi applicable lah. Okay, tapi yang hari tu saya explain, kita mesti masih lagi guna benda ni. Faham eh? Faham tak? Dia punya information. Okay, faham eh? Cuma dia punya beza kat sini, kita cari Z dulu. Betul tak? Vapor-vapor dan liquid. Kita cari Z. Z dulu. Tapi kalau kat sini, awak tak cari Z dulu. Awak terus terus calculate kan? Calculate. Tapi memang panjang lah kalau awak nak guna volume ni. Sebab dia, kalau awak in term of polynomial form, nampak tu? Ini bagi saya terlalu complicated lah. Bagi saya lah. Lagi-lagi untuk yang ni, liquid ni. Nampak ni, V3. V2. Ini terlalu complicated sangat lah bagi saya. Saya memang tak tahu. Lagipun dia bukan untuk large root lah. Ha, eh? Okay, faham eh? Okay, okay, faham, faham. Okay. Okay, cuba untuk liquid pula. Ya, okay, dapat tak? Kalau untuk liquid, samalah. So, awak mulakan Z sama dengan beta. Eh. So, ni saya kasih dekat. Esok, semua dah kena work from home dah. So, dia lebih dah red zone lah. Red zone. Itulah masalah dia. Red zone tapi boleh keluar lagi data kan? Boleh. Cuma tu kalau macam saya kena check in, check out tu ni lah sistem. Kena macam lapor diri juga. itu saya ada letak dekat group. Saya okay. Letak tiga equation yang tu lah. And then Z dia saya calculate. Awak kena calculate Z tu ya. Pastikan dapat tu. Cuba dapatkan nilai Z final. Kemudian kira boleh.
0.26214. Nampak tak? Nampak tak? So, kalau awak buat iterations, okay, final Z awak akan dapat memang beza daripada yang vapor tu lah. Sekejap, Doktor. Saya dapat besar sangat ni. 1.32. Eh, besar eh? Haa, tu lah. Scale balik eh. Besar sangat ni. Mana silap eh? So, awak punya beta ataupun Z tu adalah 0.026214 lah. Kalau awak buat iteration. Saya lebih kurang macam ni lah iteration tu. Hmm,
Itu iteration saya lah. Okay. Selepas awak dapat Z tu, awak calculate lah dia punya volume. Okay, saya nak tahu jawapan. Doktor punya semua kecil, saya punya semua besar. Cuba check Z dia punya data. Okay. Sama tak dengan equation yang saya masukkan tu? Betul tak? Z sama dengan beta plus Z kurungan Z plus beta kurungan. Lepas tu kurungan besar 1 plus beta minus Z divide by Q beta. Okay, ya. Yeah. Betul tak? Betul dah. Mungkin kalau kalau awak masukkan yang saya dalam grup, yang dalam grup tu kan, ada ZI plus 1 0.026214 plus Z naught. Okay. Kurungan Z naught plus 0.026214. Okay, kemudian darab yang tadi lah. 1 plus beta. Okay. Okay. Betul eh? Betul. Sekejap. Salah kira ni. Cuba mula Z naught sama dengan 0.026214. Sebab saya kita kira beta tu dapat 0.026214 kan? Haa. Okay, doktor. Dapat doktor 0.03415 tu. Lepas tu? Ah, itu Z, itu Z equal to beta. Kan? Tak. Z equal to beta adalah initial. Tadi kalau guess, okay, kita buat Z sama dengan 1 kan? Ah, betul. Sekarang ni, awak kena mula Z sama dengan beta sama dengan 0.026214. Itu adalah Z naught lah. Ah betul, tapi dapat dah dapat dah Z equal to 0.03415 tu. Itu untuk Z1 lah kan? Ah Z1. Lepas tu okay. Z2 macam mana? Buat iteration lah, masukkan balik dekat awak punya equation tu. Kan masukkan Z balik. Oh, ah, mana Z Z0 tu tukarkan kepada Z1. Z1 tu. Okey. Z1 okay. Jadikan Z2. Sama macam tadi. Okey. Itu okay. Namanya iteration. Kan? Alright, right. Okay. Macam mana cikgu boleh pantas lah? Lama tak, saya dah ada. Saya dah ada ni. Okay. Sebab kalau awak tak, part ni kita banyak memang iteration ni. Iteration memang banyak.
Dapat tak? So lama kan? volume dia kalau awak dapat kat situ lah. Ni saya kasih try. Itulah jawapannya. Okay. Ni jawapannya. Awak boleh tengok dekat grup. So untuk volume kita akan dapat 133.3 cubic centimeter per mole. Okay. Kemudian saya dapat final Z sama dengan 0.04331 lah. Okay. Iteration dia panjang lah yang ni bagi saya. Okay, cuba awak buat yang ni. Okay. Kalau awak dah faham benda tu, cuba awak buat yang A ni. 25 degree C, 12 bar untuk ethylene. Okay, tengok phase dia apa. Cuba buat. Cuba buat yang A ni. RKS dengan Pat Robinson tu panjang. Nanti awak buat untuk tutorial je lah. Nanti awak try. Saya nak tahu face apa ni. Face dia apa. Apa ada chat ni. Tanda sekejap. Okay. Siapa nak pergi tanda boleh. Saya pun nanti kita. Lepas ni kita break kejap. Okay. Saya pun nak ke lepas ni ini dah nak habis dah ni. Oh ada lagi. Okay, cuba yang doktor, yang ethylene ni phase dia gas kan? Awak rasa? Awak kena justify lah. Kenapa? Tunjuk kat saya. Kenapa? Kalau TC dia 282. Okay. Tapi dia 25. Dia more to white axis ni lah. Lepas tu PC dia 50.4. So yang ni sekarang dalam soalan 12 bar. So dia... Saya expect dia bawah daripada tu lah. Saturated line lah. Okay, betul lah. So, awak akan pilih equation yang mana? Awak akan pilih equation Vapor-vapor lah. Okay, vapor-vapor. Betul lah tu. So, cuba buat. Yang A je. Solve radicon dengan parabinsa ni panjang.
Okay, dapat tak? So, kalau awak tengok kat situ, face dia memang ni lah. So, kalau ni saya buat macam ni lah. Kita buat tengok dekat group ni yang saya buat. So macam tu saya tentukan dia punya face. Okay. So TC 282, PC dengan 50.4 bar. Okay, omega. Ha, kat situ dekat table B.1, table B1 pun ada 0.087 omega. Okay, dapatkan TR dengan PR. Okay, TR dengan PR 1.056. Okay, PR sama 0.238. Okay. Kemudian daripada table 3.1 saya dapatkan sigma, epsilon. Okay. Yang ohm tu dan juga simbol macam Aquaman tu saya rasa. Okay, 0.438. Kemudian saya dapatkan alpha TR. Alpha TR tu daripada table lah. Okey, 0.5 dan juga beta Q. Okey, beta dan juga Q. Okey, awak boleh calculate lah beta Q tu semua. Kemudian masukkan dalam equation untuk gas. And then awak kena buat iteration, barulah awak boleh kira buat volume. Okay, nampak tak? Berapa Z final dan juga OV lah. Ini kita break kejap lah. 10 minit.
Nampak tak? Saya nak semua dapat. Baru buat Q je tu. Baru buat Q. Lambat lah. Okay. So Q, oh Q berapa? Saya tak calculate. Situ. Ingat ya, equation untuk beta sama PR over PR. Okay, ini untuk beta lah. Kalau Q sama dengan alpha PR. Ini buat main. Ini yang ni alfa ataupun setengah buku dia guna A. Doktor, Yeah. yang soalan A tu dia punya Q dia 4.546 betul ke? Saya tak kira. Aku tak kira kan? Ya, saya kira je. Takut salah, yang Q salah, Z fungsi salah. Awak kena confident lah. Sekejap lah. Omega Q eh. Apa? Alpha TR ni adalah TR TR ni 1.05. Berapa awak dapat? 4.675 eh? Saya dapat 4.546. Lebih kurang lah. Betul lah betul, eh? So kalau beta, beta dia? Sekejap eh. Saya kira.
Awak dapat berapa? Saya dapat beta 0.0195. Betul lah. Okey, okey. So beta 0.01957. Okay, and then Q sama dengan 0.45502. Okay, kemudian awak buat iteration. So ni awak buat iteration, awak akan dapat nilai Z lebih kurang 0.9. Okay. Okey, doktor, Z pertama 0.9342. 0.9. Awak buat kena iteration terus. Terus iteration buat. Terus eh? Ha, iteration je terus. Alright. Sebab itu bukan yang, bagi saya bukan yang final. Doktor. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Yang beta tu 0.2328 eh. Beta 0.01957. Oh. So kalau ini jawapan lah, saya kalau 0.98928. Okay. And then kalau you calculate dia punya V, pastikan dapat 0.928. Betul ke tidak tu? Okay, saya tak pasti. And then ni adalah nilai V lah. Okay. So nanti awak boleh cuba SRK dan juga Perovinson. Yeah. So kita break kejap. Kita break 10 minit. And then 10 setengah kita sambung balik lah. Okay, okay. Boleh. Yang ni pun dah pening ni. Okay. Ini yang tak susah, belum SRK dan Perovinson ni. Ha tu. Okay, tak apa, nanti kita cuba. Nanti tutorial buat dalam group lah. Eh? Insya-Allah. Dalam group nanti insya-Allah okey. Okey, kita jumpa balik. Link ni juga lah. Okey.